Okey, seterusnya saya akan terangkan untuk pengiraan bagi damproof cost ataupun DPC. Jadi untuk DPC ni kita akan guna unit iaitu meter saja. Ya, DPC kita akan guna pakai unit meter. Okey, sama juga kaedahnya, kita akan tengok grid line by grid line. Okey, katakanlah sekarang kita akan fokus kepada grid line A26. Okey. Jadi di sini untuk DPC kiraan dia. Okey, ini ialah untuk grid line A26. Jadi untuk DPC kita guna unit meter sahaja. Maknanya kita akan ambil ukuran panjang dinding. Ya. Okey. So kita tak perlu darabkan dengan meter ketinggianlah. Okey, jadi kaedah dia sama, kita akan kirakan panjang keseluruhan untuk dinding kita ni dan kita akan tolakkan dengan semua opening yang ada lah. Baik. Okey, seterusnya kita akan buat untuk kiraan damproof membrane. Damproof cost. Okey. Jadi kita hanya ambil nilai panjang saja untuk grid line A26 sebab kita dah kira pada brick laying. Jadi kita tak perlu nak kira semula, kita cuma ambil nilai panjang dia saja, ya. 8.78. Dan untuk B14 panjangnya ialah 7.78. Okey, seterusnya kita akan buat deduction. Jadi deduction gunakan warna merah. Untuk grid line A26 kita ada kolom. Okay. Jadi kolom ni saiz dia ialah 0.3 dan ada 2 tiang yang perlu kita tolak. Jadi 0.6 dan seterusnya kita ada window 1.8. Okey. Dan kita ada window 2 1.2 darab 2 kerana ada 2 bilangan 2.4 dan airbrick. Ya, panjang airbrick untuk W1 ialah 1.8 dan seterusnya airbrick untuk W2 ialah 1.2. Okey, so 1.2. Manakala untuk B14 kita ada kolom. Jadi kita perlu tolakkan kolom tersebut. Ya, ada 2. So 0.6 kita ada door D2, saiznya ialah 0.9 dan ada 2. Okey. Dan kita ada airbrick untuk D2. Jadi 0.90 tolak 2 itu 1.80. Jadi apa yang perlu kita buat selepas ini, kita akan jumlahkan. Daripada 8.78, kita campurkan 7.78 dan kita tolak 0.6, tolak 1.8, tolak 2.4, tolak 1.8, tolak 1.2, tolak 0.6, 1.8 dan 1.8, kita akan dapat iaitu 5.36. Okey, jadi 5.36 meter panjangnya. So ini ialah damproof cost. Ya, yeah. Damproof cost. Okey. Itu untuk damproof cost.